ataupun juga dipanggil Lembah Abi Talib. Dalam tempoh 3 tahun tersebut, orang-orang Islam tidak mendapat makanan, minuman dan tiada orang yang disegani dan digeruni di Mekah telah masuk Islam. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Walau bagaimanapun, bila orang kafir Quraisy Mekah, mereka melihat orang yang masuk Islam hari demi hari makin bertambah. Walaupun mereka buat macam-macam, mereka mengenakan seksaan, gangguan, tekanan kepada orang kafir, orang Islam, tapi orang masuk Islam makin bertambah. Yuridu na ayutfi'u nurallah bi afwahim wallahu yutimmu nurahu walau karihal kafirun. Walaupun mereka nak padam kalimah Allah, cahaya Allah, tapi Allah Ta'ala nak untuk supaya dia terus bersinar, maka akan terus bersinar. Maka pada tahun ke-7 kenabian, orang kafir Quraisy Mekah, mereka telah membuat satu kesepakatan untuk memboikot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang Islam dan Bani Hashim serta Bani Abdul Bani Muttalib yang mereka banyak membela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka telah bersepakat untuk menulis satu perjanjian di atas sekeping kulit untuk memboikot orang Islam, khususnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga orang Islam dan juga Bani Hashim dan Bani Muttalib. Kemudian surat perjanjian itu, kepingan kulit yang tertulis perjanjian itu digantungkan di Kaabah. Kenapakah mereka menggantung di Kaabah? Supaya semua orang yang datang ke Kaabah, sama ada orang Mekah ataupun orang yang datang dari luar Mekah, mereka menghormati, mereka mesti menghormati perjanjian tersebut. Perjanjian itu ialah mengandungi pemboikotan terhadap orang Islam, iaitu jangan ada bagi makan, bagi minum, memberikan apa-apa bantuan, bernikah kahwin dengan orang Islam, Bani Hashim dan Bani Muttalib. Kalau dalam bahasa sekarang, ia juga boleh dipanggil dengan nama sekatan ekonomi. Maknanya orang Islam telah dikenakan sekatan ekonomi, makan, minum semua tak diberi, supaya mereka tinggalkan Islam. Maka orang Islam telah dikepung, dipanggil dalam bahasa Arab dia panggil hisar. Orang Islam telah dikepung di lembah Bani Hashim, yang kalau kita lihat sekarang di kota Mekah, iaitu di belah luar kota Masjidil Haram, iaitu di antara Safa dan Marwah, di bahagian luar Safa dan Marwah. Maka di situ dipanggil dulu Lembah Bani Hashim. Orang Islam telah terkepung di situ berapa tahun? Selama 3 tahun. Orang Islam telah diboikot, dikenakan sekatan ekonomi selama 3 tahun di Lembah Bani Hashim, ataupun juga dipanggil Lembah Abi Talib. Dalam tempoh 3 tahun tersebut, orang-orang Islam tidak mendapat makanan, minuman dan tiada yang berurusan jual beli dengan mereka, sehingga menyebabkan memaksa mereka makan daun-daun pokok kerana terlalu lapar. Tak jumpa makanan, makanan tak ada. Kalau pergi jumpa orang pun minta makanan, tak ada orang bagi. Tak ada orang yang sudi untuk beri makanan dan minuman kepada mereka. Jadi orang Islam dalam keadaan kelaparan dan kebuluran, keadaan yang begitu berat untuk mereka hadapi, sehingga menyebabkan dalam kitab sirah ditulis, anak-anak orang Islam mati kebuluran di atas pangkuan ibu mereka sendiri. Perkara ini bukan mudah untuk kita, perkara ini bukan mudah untuk dilalui. Mungkin kalau kita hanya sekadar bercerita, mungkin kita mudah untuk ceritakan. Tapi orang yang melalui ini, Allah Maha tahu macam mana beratnya ujian mereka. Ibu tengok anak mati di atas pangkuan. Dan bukan itu saja, ibunya sendiri kelaparan, tak makan, tak minum. Bila ibu tak minum, tak makan, maka susu pun tidak ada. Maka bagaimana dia nak menyusukan anak dia? Sehingga akhirnya ramai anak-anak orang Islam
yang kecil mati di atas pangkuan ibu mereka. Dan bahkan juga orang Islam juga kebuluran, tidak ada makanan sampai makan daun pokok. Disebutkan di dalam kitab sirah perkara ini.